terima tuan. Alright, buat masa sekarang ni gadget ni ada masalah ni. Dia tak tahulah spawn kat mana pula sekarang ni. Tolong teleport balik ke base. Sebentar tuan. Wow. Okay, we got IED. Damn it, is that IED? Yes, it's IED confirm. God damn. Red team kena hit eh? Yes. Let's move it. Red team status. Fine. Yeah, I need Adam. I need up. Okay. Okay, the injured go and meet Mira. The rest are set up perimeter. Bearing 5, moving east. Okay, yang injured pergi jumpa Mira. The rest are set up perimeter. No injuries. The whole house is down, man. I am kebal.